melihat kepada keberhasilan yang diperolehi di dalam pilihan raya di Johor, bahawa rakyat Johor terbina atas dukungan kursi-kursi yang dimenangi melebihi daripada 2/3. Dan ketika pilihan raya kecil di Kuala dan Sepang Jerang, sekali lagi, walaupun yang bertanding itu bukan calon daripada BN, tetapi daripada PH, dan Amanah adalah calonnya. Alhamdulillah, kita sama terjalin di antara PH dan BN di kedua-dua kursi yang tadi. Itu kan ianya kemenangan memang. Dan tidak mustahil kalau kita menyelesaikan beberapa masalah titik bengit jika ada, masalah kecil-kecilan jika ada, saya rasa okey. Di bawah kepimpinan yang menghormat Dato' Ahmad Hafiz, kita akan menjadi negeri yang kuat dari segi sokongan, bukan hanya sokongan daripada kalangan ahli-ahli amal, tetapi orang Johor keluarnya untuk kembali memperketukkan amal dan bersama dalam pilihan raya yang akan datang.